ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita hormati pengerusi masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada setengah golongan bahkan agama yang mengatakan bahwa hari kiamat itu tidak ada, kerana alam semesta ini qadim, kekal abadi. Maka dibantah dalam sifat 20, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, yamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama', basar, kalam. Ini disusun oleh akidah Asy'ariyah untuk membantah orang yang mengatakan ada dua yang qadim selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang wujud sebenar wujud Allah, sedangkan kita wujud kerana kita diwujudkan. Ada yang maha mewujudkan, yaitu wajibul wujud Allah. Wujud qidam, kekal. Yang qidam itu qadim Allah Subhanahu wa taala. Bila ada orang mengatakan bahawa alam ini qadim, maka syiriklah dia, kerana ada dua yang qadim, Allah dan alam. Maka dalam Islam kita diajarkan an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, bahawa dunia akan berakhir dan kita semua akan mati dan alam semesta ini akan hancur. Maka Syekh Muhammad Abduh memulai tafsir Al-Manar tidak dari Al-Fatihah, tapi daripada juzuk 30 amma yatasaalun. Sebab juzuk 30 itu banyak bercerita tentang hari kiamat. Maknanya kalau orang diajak bercerita tentang awal Al-Baqarah, dia bercerita tentang alladzina yuqimunas shalah wa yu'tunaz zakah wa yunfiquna mimma. Ini semua cerita tentang ibadah. Bagaimana mungkin orang bercerita paham ingin beribadah kalau dia menyangka bahawa alam ini kekal dan abadi? Oleh sebab itu dalam Islam diajarkan bahawa alam ini akan binasa. Definisi makna alam, ma siwallah, semua yang selain daripada Allah alam. Saya, puan, tuan, alam semesta, ma siwallah, maka semua akan binasa. Yang kekal abadi hanya Allah Subhanahu wa taala. Bila ada orang mengatakan alam ini kekal, maka bagaimana dengan dosa? Sedangkan kita berpahaman bila saya mati, bila saya ada dosa, maka saya akan diadili di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu ada surga, ada neraka. Sedangkan mereka yang berpahaman bahawa alam ini tidak binasa, maka roh itu masuk dari satu tubuh ke tubuh yang lain. Roh saya keluar masuk ke tubuh yang lain. Boleh masuk ke tubuh manusia, jasad manusia, boleh pula jasad haiwan yang dikenali dengan reinkarnasi. Masuk roh dia ke tempat yang lain. Ini di antara pahaman yang meyakini bahawa alam ini tidak berakhir. Maka ada tiga agama yang disebut samawi, sama langit, walaupun sudah mengalami perubahan, tapi ada persamaan kita dengan mereka. Sama-sama percaya Allah,
sama-sama percaya ada Rasul Nabi utusan Allah, dan sama-sama bahwa dunia akan kiamat, maka datanglah hari akhirat. Islam, Yahudi, Nasrani, maka mereka disebut dengan samawi kerana ada 3 titik persamaan. Maka bila kita buka Quran juzuk 30 bercerita tentang alam akan berakhir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idzas samaa'u fatarat, ketika langit terbelah. Sekarang ada isu global warming, panas. Mengapa panas dunia ini? Mereka berkata bahawa lapisan yang melindungi kita di atas ozon mengalami penipisan atau bocor. Tapi yang terjadi, kata Allah SWT, idzas samaa'u fatarat, langit terbelah. Sekarang bila ada batu besar yang akan menimpa kita dari luar, dia tidak akan mungkin sampai ke Kuala Lumpur, sebab dia akan habis kerana ada lapisan yang dibangun Allah, yang dibina. Dalam Al-Quran dikatakan, wa banaina fawqakum sab'an shidada, kami bina di atas itu, ada fawqakum di atas kamu, sab'an 7 lapis, shidada binaan yang kokoh dan kuat. Itulah mengapa kita sampai hari ini aman, tidak ada yang mengganggu dari atas. Dari bawah pula Allah berfirman dalam surat An-Naba juzuk 30 surah yang pertama, wal jibala autada, wal jibal bukit-bukit, autada sebagai pasak. Bila tiang khemah tidak mungkin tumbang kerana ada pasak, maka bumi ini pun sama dengan kain yang menutup meja. Inilah kerak bumi bagian atas, dia menutup meja. Sebenarnya dia bergerak. Mengapa dia tidak bergerak? Kerana ada paku-paku yang membuat dia terhunjam ke dalam, sehingga dia tidak bergerak liar. Maka paku itu adalah wal jibala autada, bukit-bukit sebagai pakunya. Nanti sampai masanya paku itu akan tercabut. Itulah yang disebut Allah, wa takunul jibal kal ihnil manfush, bukit-bukit tercabut seperti bulu kambing dihembus angin. Bulu kambing dihembus angin, manakala bulu kambing dicukur ingin dibuat menjadi baju kain musim sejuk. Kerana orang Arab mengalami rihlatas syita, musim sejuk, wasaif, musim panas. Sejuk bersangatan, hanya bulu kambing yang boleh membuat tubuh menjadi tahan. Mereka cukur bulu kambing, diletakkan di atas tikar, datang angin kencang berhembus. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Bila bulu kambing, bila bukit-bukit yang besar itu tercabut seperti bulu kambing, maka bumi pun bergerak dan kita di atasnya pun bergoncang. Itulah yang dikatakan dalam Al-Quran, wa taran nasa sukara, engkau pandang manusia itu sukara, mabuk. Wa ma hum bisukara, sebenarnya mereka tidak mabuk. Bila kita tengok ada orang mabuk, dia berjalan bergoncang, begitulah bayangan nanti hari kiamat terjadi. Wa taran nasa sukara, engkau lihat mereka mabuk. Wa ma hum bisukara, sebenarnya bukan mereka itu mabuk. Walakinna azaballahi syadid, tapi azab Allah amat sangat keras, sehingga seakan-akan mereka mabuk. Kerana bumi bergoncang, daun-daun bertiup, dan pokok-pokok kayu tumbang. Idzas sama'u fatarat wa idzal kawakibun tasarat, apa yang ada bintang gemintang seperti tasbih yang diputus, maka berjatuhanlah dia. Wa idzal biharu fujirat, 13 tahun yang lampau tsunami menyerang Aceh, meninggal lebih 200.000 orang. Itu baru satu pantai yang naik ke atas. Bagaimana bila idzal biharu fujirat, semua lautan ini naik ke darat? Kita tahu bahawa alam ini lebih banyak laut daripada darat. Nah, laut ini naik ke atas darat. Wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'thirat, ketika yang dikubur dibangkitkan. Alimat nafsun, maka saat itu sadarlah diri, ma qaddamat wa akharat, apa yang sudah dia lakukan.
Itulah gambaran dalam Al-Quran, dalam banyak surah. Idza syamsu kuwirat, ketika matahari digulung. Idza sama'un fatarat, kita langit terbelah. Dari mulai surat An-Naba sampai An-Nas, itu kebanyakan bercerita tentang hari kiamat. Maka saya sendiri pernah mengajarkan tafsir surah-surah pendek, kerana dengan mengkaji tafsir surah pendek ini, juzuk 30, membangkitkan rasa takut kepada Allah, memahami bahawa alam ini akan berakhir dan dunia akan kiamat. Nah, yang jadi masalah bila dia terjadi. Maka datanglah seorang sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, mata sa'ah, bila kiamat itu terjadi?" Nabi tak jawab. Itu menunjukkan bahawa Allah tidak berikan wahyu kepada Nabi untuk menetapkan hari, menetapkan hari, bulan, tahun. Nabi tidak menjawab, tapi Nabi balik bertanya, "Ma'adatta laha?" Siapa tadi yang bertanya? Manakala Nabi menyampaikan tazkirah, orang ini bertanya, "Mata sa'ah?" Nabi diam saja. Nabi terus berikan tazkirah. Selepas itu baru Nabi tanya, "Aina sa'il?" Siapa yang bertanya tadi? "Saya ya Rasulullah." Lalu kata Rasulullah, "Ma'adatta laha?" Apa yang sudah kau siapkan untuk hari kiamat itu? Menunjukkan bahawa hari, bulan dan tahunnya tidak diketahui siapapun. Bila hari ini beredar berita bahawa ada tulisan ada orang yang mengetahui hari kiamat, maka bercanggah dengan Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi tidak pernah membicarakan itu kepada Sayyidina Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali wa an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Sedangkan Al-Quran jelas-jelas, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Mereka bertanya kepada engkau tentang hari kiamat, bila terjadinya. La ya'lamuha illahu, tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi masalah tanda-tandanya, maka Nabi banyak bercerita. Tanda-tanda ini dibagi dua. Ada tanda yang bersifat fisik, nampak. Di antaranya ucapan Nabi, tatawul al-bunyan, berlomba-lomba membuat bangunan tower yang tinggi. Itu sudah tampak hari ini. Bahkan Imam Sun'ani menyebutkan, bila ada binaan, bangunan yang lebih tinggi daripada Jabal Abi Qubais, salah satu tanda hari kiamat. Hari ini kita melihat Jabal Abi Qubais dulu bukit yang paling tinggi di samping Ka'bah. Hari ini Jabal Abi Qubais lah yang paling rendah. Jabal Abi Qubais di belakang bukit Safa. Bila kita naik ke atas bukit Safa, ingin memulai sa'i menghadap ke arah kiblat, tepat di belakang kita Jabal Abi Qubais yang dipotong, dikerat, kemudian di atasnya dibina istana Raja Fahad. Dulu kerana Makkah itu seperti kuali, lalu kemudian di tengah itu Ka'bah, maka bukit-bukit di sekeliling yang paling tinggi adalah Jabal Abi Qubais. Hari ini Jabal Abi Qubais paling rendah, ditambah gedung-gedung tinggi dan Zamzam Tower paling tinggi. Maka ini salah satu tanda fisik yang nampak oleh mata. Lalu kemudian tentang bagaimana seorang ibu antalidal amatu rabbataha, seorang budak hamba sahaya melahirkan tuannya. Ini pun juga fisik, nampak dia oleh mata. Ada dua makna bahawa seorang hamba sahaya melahirkan tuannya. Yang pertama maknanya ketika umat Islam berkuasa, lalu kemudian dia menguasai suatu kawasan, maka perempuan-perempuan itu menjadi budak, dan budak-budak ini melahirkan anak-anak yang merdeka. Maka maknanya Islam punya kekuasaan yang luas. Akhirnya ibunya budak hamba sahaya, anaknya orang merdeka. Makna pertama. Sedangkan makna yang kedua adalah antalidal amatu rabbataha, maknanya seorang ibu melahirkan anak dan anaknya menderhaka, sehingga seolah-olah ibu menjadi budak
dan anak menjadi tuan. Ini pun fisik, nampak dengan nyata. Saya termasuk suka mengkaji tanda-tanda yang tampak, tapi sebenarnya yang lebih condong daripada hadis-hadis itu adalah bukan benda, tapi condong kepada maknawi, makna yang terkandung di balik suatu ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا